Auzubillahi sami al alim minasyaitanir rajim bismillahir alhamdulillah segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa taala dengan izin Allah subhanahu wa taala kita dapat berjumpa sekali lagi dalam apa nama uh, my prophet uh, daripada Islamic Information Center dan insyaallah mudah-mudahan perkongsian kita pada hari ini Allah Subhanahu wa taala akan mengira memikirakannya sebagai salah satu daripada apa nama uh, amalan dan juga salah satu daripada ilmu yang boleh kita manfaatkan untuk kehidupan kita seterusnya tanpa uh, sebelum memulakan uh, apa nama diskusi kita dengan lebih panjang lagi insyaallah kita mulakan dengan suratul kahfi kerana suratul kahfi ini memiliki banyak sekali kelebihan dan mudah-mudahan dengan membacanya Allah Subhanahu wa taala akan memelihara kita dan juga orang-orang kita sayangi daripada segala mara bahaya yang tidak kita ingini amin ya rabbal alamin insyaallah kita mulakan dengan suratul kahfi a'udzu billahi minasyaitonir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جوزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Baik, insyaAllah kita sama-sama mengaminkan doa setelah membaca suratul uh, Kafir kahfi tadi. Doa kita minta kepada Allah SWT supaya dilindungi daripada fitnah akhir zaman khususnya fitnah daripada Al-Masihid Dajjal. Amin, amin, bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma inna na'udzubika min azabi jahannam Wa min azabil qabr Wa min fitnatil mahya wa mamat Wa min syarril fitnatil masihid dajjal Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam alamin amin ya rabbal alamin sidang pendengar yang dikasihi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian uh, my prophet pada kali ini insyaallah akan membawa tajuk salah seorang daripada nabi yang sangat terkenal kisahnya daripada dahulu sehingga sekarang menjadi sebutan dan menjadi contoh kepada perkara-perkara yang boleh dijadikan sebagai satu pengajaran besar terhadap kita. Teringat saya ketika mana di tanah suci mutawif pada waktu tersebut bercerita kepada kami berkenaan dengan satu tempat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam memanjatkan doanya dan doanya itu disampaikan kepada Sayyidina Jibril alaihi salatu wasallam. Maka Sayyidina Jibril alaihi salatu wasallam pergi membawa kepada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian kembali semula kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang dibawa oleh Sayyidina Jibril alaihissalatu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan satu ibrah pengajaran kepada kita sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada tiga perkara yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah dan sebaliknya Allah uh, dikembalikan melalui Sayyidina Jibril alaihissalatu hanya dua. Yang pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah supaya umatnya itu tidak mati dalam keadaan kelaparan. Maka kembali Sayyidina Jibril alaihi salatu wasalam kepada Nabi dan mengatakan bahawa doa tersebut telah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sehingga kini tidak ada umat Nabi Muhammad secara keseluruhannya Bukan secara sedikit, sedikit, sedikit. Tidak. Tapi secara keseluruhannya. Karena oh, Nabi SAW mohon kepada umatnya, setelah pemergiannya kelak, maka tidak berlaku hal yang demikian. Maka yang kedua, Nabi SAW memohon pada Allah, Ya Allah, janganlah umat aku dihancurkan semuanya. Maka kembali Sayyidina Jibril alaihi salatu kepada Nabi mengatakan bahawa doa itu juga dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana sebelum baginda Nabi SAW Terdapat umat yang telah dihancurkan oleh Allah SWT Secara keseluruhan sehingga tidak meninggalkan sisa Kepada umat-umat yang akan datang setelah daripada mereka Dan salah satu daripadanya adalah umat Nabi Lut AS Dan yang ketiga Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon pada Allah supaya baginda umatnya itu tidak tidak akan berpecah belah maka Sayyidina Jibril alaihi salatu wasallam sekembalinya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengatakan apa-apa kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka berarti nabi tidak bertanya pun kepada Jibril apakah doanya itu dimakbulkan ataupun tidak oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada ibrah daripada perkataan nabi itu tadi, salah satu doanya adalah supaya umatnya tidak dihancurkan keseluruhan. Maka pada kali ini kita akan berkongsi berkenaan dengan apakah yang berlaku kepada umat Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Nabi Lut ini adalah salah seorang daripada Nabi 25 yang wajib kita kenali dan ketahui. Seterusnya mempelajari sirah-sirah apa yang berlaku kepada Sayyidina Lut alaihi salatu wasalam. Kisah Nabi Lut merupakan antara sirah ataupun sejarah yang bukan saja popular di kalangan umat Islam. Bahkan kisah tersebut juga popular pada agama-agama lain seperti agama Kristian dan juga Yahudi. Hal ini berikutan tentang penemuan penempatan manusia yang terkubur di laut mati yang mengukuhkan lagi bukti akan kewujudan kota Sodom dan juga kaum Lut seperti yang diceritakan di dalam kitab-kitab yang terdahulu diceritakan di dalam kitab-kitab Injil, Taurat dan juga diceritakan di dalam Al-Quranul Nul Karim. Kisah ini di, juga disingkap lebih-lebih lagi dalam perjanjian lama yang terdapat di dalam kitab Bible. Nabi Lut bin Haran bin Azar merupakan anak saudara kepada Sayyidina Ibrahim Khalilullah alaihi salatu wassalam baginda beriman kepada ajaran agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam baginda mengikut Nabi Ibrahim berdakwah di kota Babylon dalam perjalanan ke negeri tersebut baginda Lut alaihi salatu wassalam mengambil keputusan untuk tinggal dan juga menetap di negeri yang bernama Sodom. Ah. Jadi pendakwah-pendakwah kita terdahulu kebanyakannya mengikuti sunnah-sunnah yang dilakukan oleh nabi-nabi terdahulu. Mereka mendatangi satu tempat ke satu tempat dan ke satu tempat. Dan apabila dalam satu-satu keadaan mereka akan mengambil keputusan untuk berada di tempat di tempat tersebut, menetap di situ, beristri di situ, beranak pinak di situ. Maka dia memulakan dakwahnya ,nya di situ. Ha. Sebab itu kalau ditelusuri sejarah nabi-nabi terdahulu, kita akan melihat bahawasanya nabi-nabi uh, dahulu diturunkan kepada kaum kaum yang tertentu, kepada kaum ini, kepada kaum itu, kekaum, uh, kepada kaum di sana. Maka terdapat kaum kaum yang terdapat. Maka wahyu-wahyu yang diturunkan kepada nabi-nabi terdahulu kadang-kadang hanya dikhususkan kepada kaum-kaum tersebut. Ini yang membezakan di antara nabi-nabi terdahulu dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diturunkan kepada satu bangsa tidak diturunkan kepada satu kaum tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu diturunkan untuk kepada seluruh umat manusia ha, maka ini yang membezakan di antara nabi-nabi yang terdahulu dan tugas-tugasnya terdahulu dengan baginda Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam. Nabi Lut alaihi salatu wasallam diutuskan Allah untuk menyampaikan dakwah kepada kaum yang berada di kota Sodom Kenapa beliau memilih kota tersebut sebagai tempat untuk menetap? Kerana Sayyidina Lut alaihi salatu wasalam melihat kepada keperluan kaum-kaum ini untuk menerima risalah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana di situ dimaklumkan bahawa penduduk di kota Sodom tersebut memiliki akhlak yang bejat kepribadian yang tidak elok maka di situ baginda sayyidina lut alaihi salatu wasalam memulakan tugasnya sebagai seorang rasul untuk menyampaikan risalah yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala baginda memulakan kehidupannya di kota sodom di mana beliau berkahwin dengan wanita bernama wailah serta dikurniakan dua orang anak perempuan Maka di dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-26 yang kira-kira bermaksud Setelah itu Lut beriman kepadanya dan Nabi Ibrahim pun berkata Aku, kena, aku hendak berhijrah kepada Tuhanku Sesungguhnya dia jualah yang maha kuasa lagi maha bijaksana Maka di sinilah Nabi Lut uh, menekatkan untuk berada di tempat tersebut Untuk memulakan dakwahnya Secara silsilahnya, Nabi Lut AS merupakan anak saudara daripada Nabi Ibrahim. Ayahnya bernama Haran bin Tarih dan juga Haran bin Tarih ini mempunyai saudara, apa nama? Ayahnya merupakan saudara kandung daripada Nabi Ibrahim AS, adik-beradik Nabi Ibrahim. Ayah Nabi Lut kembar, yang satu bernama Nahor. Maka secara garis keturunannya, yakni Haran adalah bapa kepada Nabi Lut, Nahor ini merupakan kembar kepada Nahan tadi. Ha. Jadi secara garis keturunannya, Nabi Lut bin Haran bin Azara bin Nahor bin Suruj bin Ra'u bin Falij bin Abir bin Shalih bin Arfasad bin Syam bin Nuh. Garis, susu garisnya juga. Daripada Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-80 sebagaimana berikut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa Lutan idz qala liqaumihi ata'tunal ma sabaqakum biha min ahadim min ahadim minal alamin dan kami juga mengutuskan Lut kepada kaumnya yakni kaum Sodom tadi tatkala dia berkata kepada mereka mengapa kamu mengerjakan perbuatan fahishah itu yang belum pernah dikerjakan oleh seseorang pun di dunia ini sebelummu maka menurut tafsir Al-Azhar tulisan daripada Abu Yahamka Fahishah Merupakan perbuatan keji Ataupun perbuatan nista Sebahagian ulama' mufassir Berpendapat bahawa Yang dimaksudkan perbuatan keji Pada ayat tersebut merupakan Berzina sesama jenis Laki-laki Dan perempuan Laki-laki dengan laki-laki Dan perempuan dengan perempuan Kalau istilah kita pada masa sekarang kita sebut dengan nama kelompok G yang mewakili laki-laki dengan laki-laki dan juga lesbian yang mewakili kelompok perempuan bersama dengan perempuan. Maka fahishah ini adakah adalah satu perbuatan yang tidak pernah dilakukan oleh orang-orang sebelum sebelum itu. Maka perbuatan keji pada ayat tersebut merujuk kepada perbuatan laki-laki uh, bersetubuh sesama lelaki. Manakala perempuan bersetubuh sesama perempuan. Dalam bahasa lain juga kita sebut dengan nama homoseksual. Dalam kisahnya Nabi Lut alaihi salatu wasalam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menetap di sebuah daerah bernama Sadum ataupun Sodom yang mana berada di kawasan Jordan. Ah. Nabi Lut menikah dengan seorang wanita bernama Waliah dan memiliki dua putri bernama Raitsa dan Zawata. Perlu diketahui bahawa kaum Sodom merupakan masyarakat yang memiliki akhlak yang tidak baik mempunyai moral yang sangat parah dan kepribadian yang sangat-sangat mendukacitakan akhlak mereka sangat sukar untuk diperbetulkan dan mereka juga tidak punya pegangan agama maka di sini nabi lut alaihi salatu mengajak mereka kembali kepada Allah subhanahu wa taala Nilai kemanusiaan yang beradab dan belas kasihan itu tidak dimiliki oleh mereka. Pencurian, perampasan harta merupakan perilaku sehari-hari mereka. Istilah, istilah yang mereka sebut uh, survival of the fittest ataupun istilah bahasa Melayu yang menyebut uh, yang kuat itu berkuasa maka yang tidak kuat yang miskin maka mereka akan terus ditindas oleh kaum-kaum uh, tersebut yang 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 menjadi kuat ataupun pemimpin di kalangan mereka itu adalah yang memiliki kekuasaan sedangkan yang lemah sebagaimana yang saya sebut tadi senantiasa menjadi korban kepada penindasan dan perilaku sewenang-wenangnya jika orang-orang uh, yang memiliki kekuasaan tadi lalu di sebuah tempat dan mereka melihat bukan sekadar melihat wanita ataupun laki-laki maka sekiranya nafsu mereka naik maka mereka akan mengerjakan sama ada laki-laki ataupun perempuan tersebut tanpa ada rasa belas kasihan namun kerana perbuatan fahisyah mereka tadi yang sangat pelik yang sangat teruk yang tidak pernah dilakukan oleh orang lain maka apa yang berlaku kepada mereka mereka lebih berminat untuk berzina dengan lelaki-lelaki melebihi daripada nafsu mereka untuk merogol ataupun berzina bersama dengan kaum kaum wanita maka mereka mempunyai akhlak yang sangat rosak sangat parah mereka senantiasa melakukan maksiat Senantiasa melakukan hubungan Sesama jenis mereka Yakni kalau laki-laki Mereka melakukan perbuatan homoseksual Begitu juga perempuan Yang melakukan perbuatan lesbian mereka Maka di sinilah Tugas berat yang menanti Sayyidina Lut alaihi salatu bagi menjawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala kelak dan zimmah tanggungjawab ini merupakan tanggungjawab yang menjadi sebutan orang sehingga pada masa sekarang kehidupan kaum sodom kebiasaan buruk yang dilakukan oleh kaum sodom belum pernah terjadi sebelumnya mereka adalah kaum yang pertama kali pertama kali ataupun pertama sekali menyukai sesama jenis. Kaum Sodom adalah kaum yang menyimpang. Dalam keseharian mereka, hobi mereka merompak, merampas harta orang lain, menganiaya orang-orang yang lemah, mengambil kesempatan berbuat kejahatan. Selain daripada mereka menyukai sesama jenis, bahkan kerap kali mereka membuat kekerasan kepada setiap pendatang orang-orang luar yang datang ke tempat mereka yang tidak mahu diajak apabila untuk memuaskan hawa nafsu mereka kebiasaan kaum sodom ini telah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul a'raf ayat yang ke-81 yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa' Bal antum qawmum musrifun Sesungguhnya kata oleh Allah Kamu mendatangi lelaki untuk memuaskan hawa nafsumu Bukan kepada wanita Mahlah Bal antum qawmum musrifun dan sesungguhnya kamu itu adalah kaum yang melampaui batas mengenal jalan kebenaran kepada kaum Sodom Nabi Lut alaihi salatu wassalam mengajak mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mengajak mereka meninggalkan kebiasaan-kebiasaan yang dilakukan oleh mereka kerana perkara ini pasti akan mengundang kemarahan dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala tetapi sebagaimana yang disebut dalam Quran bahawa Allah tidak akan menghapuskan sesuatu kaum itu melainkan telah didatangkan kepada mereka peringatan terlebih dahulu. Misal dikirimkan orang yang akan memberi ingat kepada mereka, dikirimkan Nabi kepada mereka, dikirimkan Rasul kepada mereka supaya mereka boleh apa nama uh, tidak menyimpang ataupun mengatur semula jalan hidup mereka sekiranya mereka tersasar daripada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Lut alaihi salatu wasalam mengajak mereka menjauhkan diri daripada perbuatan kemaksiatan dan juga kejahatan menghindari pujukan-pujukan iblis syaitan memberi peringatan kepada mereka bahawa Allah yang menciptakan mereka mengajak mereka kepada kepercayaan untuk beragama kerana mereka ini adalah kelompok kaum yang tidak punya agama, tidak punya pegangan, tidak punya adab dan tidak punya akhlak. Orang yang tidak punya agama dan pegangan sudah pasti mereka tidak akan uh, dijaga oleh kepercayaan-kepercayaan itu seperti adab dan juga akhlak maka mereka kal an'am balhum adzal mereka ini seperti binatang bahkan lebih teruk daripada daripada itu Nabi Dzul alaihi salatu wasalam memberitahu mereka bahawa Allah tidak meredai amal perbuatan mereka yang mendekati sifat dan tabiat tidak sesuai dengan nilai-nilai kemanusiaan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala akan memberi ganjaran setimpal dengan perbuatan mereka. Ajaran apa nama ganjaran setimpal ini bukan maksudnya hadiah kebaikan tetapi tetapi yang dimaksudkan ini adalah balasan yang akan dihadapi oleh mereka sekiranya mereka tidak meninggalkan amal perbuatan mereka itu sesuai dengan dosa-dosa yang dilakukan oleh mereka. Yang berbuat baik dan beramal soleh akan diberi pahala kata oleh Nabi Lut dan syurga yang berada di akhirat kelak sedang menanti mereka bagi yang melakukan kebaikan sedangkan bagi yang melakukan perkara mungkar yakni sebagaimana perilaku dan perkara-perkara yang dilakukan oleh kaum mereka pada waktu tersebut akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seberat-berat azab dan mereka ini akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala untuk selama-lamanya. Nabi Lut dengan kesungguhan dengan apa nama semangat yang tidak berputus asa menyeru kepada mereka agar meninggalkan adat kebiasaan keji mereka yakni melakukan perbuatan homoseksual dan juga lesbian. Nabi Lid menyatakan perbuatan ini bertentangan dengan fitrah dan hati nurani manusia serta menyalahi hikmah yang terkandung di dalam penciptaan manusia yang diciptakan menjadi dua jenis yakni laki-laki dan perempuan penciptaan kita ini berpasang-pasangan adanya siang pasti adanya malam adanya cerah pasti adanya mendung adanya hitam pasti adanya putih. Adanya jantan, pasti adanya betina. Adanya laki-laki dan pasti adanya perempuan. Maka Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan sesuatu itu secara sempurna. Tetapi apa yang telah dilakukan oleh kaum Nabi Lut alaihi salatu adalah satu perbuatan yang menyalahi sunnatullah dan menyalahi daripada peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Lut berulang kali menyatakan bahawa perbuatan ini bertentangan dengan fitrah dan hati nurani manusia, menyalahi hikmah penciptaan yang terkandung di dalam apa yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Juga mereka diberi nasihat supaya menghormati hak milik masing-masing dengan meninggalkan perbuatan merampas barang-barang, merompak hak milik orang lain, berlaku zalim kepada orang lain. Maka ini diberi kering, diberi peringatan keras oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar jangan melakukan perkara-perkara tersebut. Nah Bahkan mereka ini tidak mempedulikan dengan siapa mereka merompak. Bahkan ada di antara ahli keluarga mereka yang dilihat sebagai orang yang lemah. Mereka tidak menghormati orang tua mereka, tidak menghormati ibu-ibu mereka yang melahirkan mereka, bapa-bapa mereka yang memberi makan kepada mereka sejak kala mereka masih kecil. Maka inilah perbuatan yang dilakukan oleh kaum kaum Sodom bahkan kepada para musafir yang datang ke tempat uh, Sodom negeri Sodom tersebut maka mereka juga akan menerima nasib yang sah, yang sama bahkan lebih teruk daripada apa yang mereka lakukan kepada penduduk-penduduk di tempat tersebut. Diterangkan bahawa perbuatan-perbuatan itu merugikan mereka, mengundang kemarahan Allah kerana perbuatan itu akan menimbulkan kekacauan ketidaktentraman ketidakstabilan di dalam negeri mereka hingga masing-masing daripada mereka itu bahkan penduduk di situ tidak merasa aman ataupun tenteram di dalam kehidupannya namun kaum sodom yang mana uh, memiliki hati yang keras jiwa yang tidak mahu berubah mereka sukar sekali menerima nasihat daripada nabi lut alaihi salatu wasalam maka mereka mengatakan bahawa nabi lut ini adalah seorang yang cuba untuk apa nama uh, mengambil alih posisi ataupun tempat-tempat yang uh, dikuasai oleh mereka dengan membawa ajaran-ajaran yang entah daripada mana dan mungkin mereka beranggapan bahawa Nabi Lut ini cuba untuk menjadi pemimpin di kalangan mereka. Mereka tetap melakukan semahunya kegiatan maksiat itu. Kemudian Nabi Lut alaihi salatu memohon kepada Allah agar semua kaum Sodom ini diberikan azab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seberat-beratnya kerana tidak mahu mengikuti jalan yang telah ditunjukkan dibawa oleh Nabi Lut alaihi salatu wasalam melalui apa yang dipelajarinya daripada Nabi Ibrahim yakni bapa saudaranya sendiri Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam maka Nabi Lut merasa sangat marah dan memohon kepada Allah berdoa kepada Allah kerana mereka ini adalah menurut nabi lut kaum-kaum yang tidak mahu kembali kepada Allah mengikuti jalan yang benar dengan menyembah Allah Subhanahu wa taala dan sebaliknya mereka secara terus-menerus untuk melakukan perbuatan keji di sisi Allah Subhanahu wa taala jadi sidang pendengar yang dirasa, yang dikasihi dirahmati Allah Subhanahu wa taala Sejarah daripada penduduk kaum Lut ini kita boleh lihat kerana apa Allah menurunkan azab kepada mereka. Diturunkan kepada mereka seorang Nabi untuk menjadi pemberi ingat kepada mereka. Namun mereka tidak mahu mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Nabi Lut alaihi salatu was, wassalam. Maka apa yang berlaku Seterusnya, setelah Nabi Lut alaihi salatu wasalam merasa kecewa, merasa apa nama? merasa tidak dipedulikan dengan nasihat-nasihatnya, maka Nabi Lut alaihi salatu wasalam mengangkat doa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kaumnya itu diberi pengajaran dan pelajaran oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita akan sambung selepas ini. Alhamdulillah kita kembali semula ke uh, dalam rancangan My Prophet yang mana kali ini kita membicarakan berkenaan dengan Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Jadi tadi kita membincangkan membicarakan berkenaan dengan bagaimana Nabi Lut alaihi salatu wasalam telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di negeri Sodom dan juga diceritakan juga kepada kita bagaimana akhlak dan kepribadian penduduk-penduduk di kaum Sodom tersebut. Bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sendiri telah merakamkan di dalam Al-Quran bahawa mereka ini telah melakukan satu perbuatan yang sebelum ini tidak pernah tidak pernah dilakukan oleh orang-orang lain ataupun kaum-kaum yang uh, yang ada sebelumnya maka ini merupakan salah satu daripada uh, perkara ataupun perkataan yang disebut di dalam Al-Quran betapa rendahnya martabat kaum Sodom pada waktu tersebut. Maka setelah dakwah yang dilakukan oleh Nabi Lot alaihi salatu wasalam usaha yang dilakukan oleh Nabi Lot alaihi salatu wasalam maka mereka masih juga menolak sehingga Nabi Lot alaihi salatu wasalam mengambil keputusan untuk berdoa kepada Allah supaya kaum Sodom ini diberi pengajaran oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ditimpakan azab kepada kepada mereka. Baik. Akhirnya doa Nabi Lut alaihi salatu wasalam dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedatangan tetamu-tetamu misteri ke rumah baginda Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Pada suatu ketika ada beberapa orang tampan yang datang ke rumah Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Maka dijelmakan mereka ini dengan wajah yang cukup indah, wajah yang cukup tampan, wajah yang cukup cantik. Mereka mengetuk rumah pintu pintu rumah Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Ketika dibuka pintu itu Nabi Lut terperanjat melihat bagaimana ketampanan pemuda-pemuda ini yang menurut nabi uh, nabi lut alaihi salatu wasalam mereka ini adalah musafir musafir yang datang lalu di kawasan itu dan apa nama uh, singgah mungkin untuk mendapatkan bekalan dan sebagainya maka setelah melihat wajah tampan tersebut nabi lut sangat risau kerana ketampanan wajah mereka ini boleh diambil kesempatan oleh penduduk-penduduk di kaum kaum Sodom tersebut kerana mereka ini adalah orang-orang yang jahat mereka suka menganiaya musafir-musafir yang lalu di uh, di kawasan mereka maka dengan segera nabi Lut alaihi salatu wasalam menjemput kedua-duanya masuk dia pun mempersilakan para tetamu itu masuk dan menjaganya daripada masyarakat kaum Sodom yang tidak akan dapat melepaskan peluang ini apabila melihat pemuda-pemuda tampan ini. Dan ketika mana pemuda tampan ini datang masuk ke rumah Nabi Lut, istrinya juga terkejut. Anak-anaknya juga terkejut melihat ketampanan pemuda tersebut. Namun, sebagai orang yang apa nama uh, cenderung nafsunya kepada sesama jenis mereka tidak punya perasaan apa-apa apabila melihat tetamu yang datang ke rumah ke rumah mereka. Hmm. Kemudian Nabi Lut berpesan kepada istri dan putri putrinya agar merahsiakan kedatangan pemuda pemuda ini tadi. Beliau cukup risau sekiranya diketahui akan kedatangan pemuda pemuda ini maka pasti mereka akan menyerbu rumah Nabi Lut alaihi salatu wasalam dan seterusnya akan melakukan perkara yang tidak elok ataupun tidak baik kepada tetamu-tetamunya tadi maka beliau sangat risau akan keselamatan tetamunya padahal ia merasa bahawa ia tidak akan berdaya untuk menghadapi kaumnya yang sangat kasar yang sangat besar yang akan melakukan perkara-perkara somborono dan ini merisaukan nabi lut alaihi salatu wasalam sekiranya diketahui kedatangan tetamu-tetamunya ini tadi namun demikian oleh kerana mereka merupakan tetamu dan juga uh, syariat yang diajar kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam adalah memuliakan tetamu dan selama mana tetamu itu berada di rumahnya maka keselamatan itu merupakan jaminan kepada si tuan rumah tadi maka Nabi Lut pasrah dengan ikhlas hati untuk menerima mereka sebagai tetamu-tetamunya pada masa yang sama memelihara keselamatan mereka kelak jadi berpesan sekali lagi Nabi Nuh, Nabi Lut alaihi salatu wasalam kepada isteri dan anak-anaknya agar kedatangan tamu-tamu di rumahnya itu tidak bocor dan tidak diketahui oleh penduduk-penduduk kaum Sodom itu. Namun, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Nabi Lut itu adalah seorang nabi, tetapi sekiranya isteri ataupun anak-anaknya tidak menjadi pasangan yang taat, anak-anak yang taat, maka mereka tetap mendapat azab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kedurhakaan isteri Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Akhirnya kaum Sodom mengetahui keberadaan tetamu-tetamu tampan dan rupawan dengan badan yang kaca itu di rumah Nabi Lut alaihi salatu wasalam apabila mendengar perkhabaran tersebut mereka bersegera datang ke rumah Nabi Lut alaihi salatu wasalam maka yang menghairankan itu ialah siapakah yang membocorkan informasi tersebut keberadaan tetamu-tetamu tampan itu tidak ada siapa yang mengetahui melainkan nabi lut istrinya dan juga anak-anaknya maka sebenarnya istri nabi lut alaihi salatu wassalam sendiri yang telah membocorkan rahsia tersebut kepada penduduk-penduduk kaum sodom Maka kerana apa? Kerana timbul hasad. Timbul hasad yang uh, terdapat di dalam uh, hawa nafsunya sehingga menyebabkan dia memberitahu kepada penduduk-penduduk di situ kerana keterujaannya. Baginya belum pernah sekali dalam hidupnya melihat sosok yang begitu tampan, begitu kacak dan begitu sempurna. Maka dia pun mengkhabarkan mereka kedatangan tetamu yang luar biasa kacak, luar biasa indah dan tidak pernah mereka lihat sebelum-sebelum ini. Nabi Lut merupakan salah seorang daripada mereka yang juga mempunyai kecenderungan kepada orang-orang yang sama jenis dengan dengannya. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut apabila nak melihat mengambil seseorang menjadi isteri itu lihat kepada lijamaliha, limaliha, linasabiha. Satu lagi apa? Lijamaliha kecantikannya. Limaliha hartanya. Linasabiha keturunannya. Walidiniha dan juga agama agamanya. Maka Nabi Nuh berada di perkampungan tersebut. Nabi Nuh berkahwin dengan orang yang ada di kampung tersebut. Sedangkan diketahui bahawa nasab orang yang berada di negeri Sodom itu merupakan keturunan-keturunan yang cenderung kepada perkara-perkara seperti itu. Maka di sini dinyatakan bahawa istri Nabi Lut mempunyai fahaman yang sama dengan kebanyakan kebanyakan wanita-wanita di kaum so, uh, di, di apa nama di negeri Sodom tersebut, yakni kecenderungannya untuk melakukan hubungan sesama wanita dan juga para lelaki untuk memberikan untuk memberikan apa nama segala maklumat mengenai Nabi Lut alaihi salatu boleh dikatakan segala perbuatan-perbuatan Nabi Lut ini yang melaporkan kepada mereka itu adalah isteri Nabi Lut itu sendiri maka setiap kali nabi lut nak berdakwah nabi nabi lut nak pergi ke satu tempat satu tempat maka sudah diketahui awal oleh siapa oleh kaum-kaum tersebut kerana rahsia tersebut dibocorkan oleh istrinya sendiri maka di sini dalam tajuk ini kita menyebut bahawa kedurhakaan yang telah dilakukan oleh isteri nabi lut alaihi salat wasallam maka dialah yang menyalurkan maklumat-maklumat kepada musuh-musuh ataupun orang-orang yang tidak mempunyai fahaman yang sama dengan Nabi Lut alaihi salatu wasalam maka dia kerap sekali membocorkan maklumat-maklumat ataupun rahsia-rahsia dakwah yang dilakukan oleh Nabi Nuh Nabi Lut alaihi salatu wasalam maka disebabkan itulah kita boleh melihat mengambil pelajaran dan pengajaran bahawa kegagalan daripada dakwah Nabi Lut alaihi salatu wasalam adalah kerana kegagalan apa nama uh, memiliki pasangan yang yang bagus dan elok sebagaimana isteri Nabi Lut. Maka sebagai balasan setelah jadi kejadian tersebut kan maka ada spy yang datang ke rumah Nabi Nabi Lut. Zaman dahulu mana ada handphone yang boleh diambil ambil gambar send pada WhatsApp dan sebagainya tidak ada yang pergi dan mengintai di celah-celah rumah Nabi Lut alaihi salatu dan ternyata mereka melihat laki-laki tetamu Nabi Nuh alal Nabi Lut alaihi salatu ini merupakan tetamu-tetamu yang sebagaimana yang digambarkan oleh isteri Nabi Nabi Lut alaihi salatu kacak, tampan, indah, memiliki badan yang cantik, bodybuilder lah. bukan bodybuilder besar gila badannya, tapi cukup sempurna. Cukup se sempurna. Maka kembalinya daripada spying on Nabi Lut alaihi salatu wasalam uh, maka dia pun menyampaikan bahawa apa yang telah disebut oleh isterinya adalah benar. Maka sebagai imbalannya maka apa nama pembesar-pembesar ataupun orang-orang yang apa nama uh, berpengaruh pada waktu tersebut ingin mendapatkan laki-laki tersebut telah memberi harta yang banyak kepada isteri Nabi Lut alaihi salatu wasalam diberikannya emas diberikannya perak diberikannya kekayaan-kekayaan kepada isteri Nabi Lut alaihi salatu wasalam maka sebenarnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang datang itu merupakan sesuatu yang sangat-sangat ditakuti sebab itu jangan tertipu dengan senyuman yang manis kerana senyuman itu kadang-kadang boleh membunuh maka keindahan yang datang kepada kaum Nabi Lut alaihi salatu wasalam bukanlah satu keindahan yang perlu digembirakan sebaliknya keindahan yang hanya akan menunggu detik kehancuran umat Nabi Lut alaihi salatu wasalam maka terjadilah apa yang dikhawatirkan oleh Nabi Lut yakni tersebar berita tetamu-tetamunya yang datang ini tadi adalah tetamu-tetamu yang begitu diidam-idamkan oleh penduduk kaum Sodom. Tersiar daripada mulut ke mulut berita kedatangan tamu-tamu remaja tampan di rumah Nabi Lut. Datanglah mereka untuk menyaksikan tamu-tamu Nabi Lut itu tadi. Mereka dengan sifat rakus, sifat ganas mereka ingin memuaskan nafsu mereka yakni ingin merogol tetamu-tetamu Nabi Lut alaihi salatu Nabi Lut apabila mereka datang ke rumahnya Nabi Lut tidak membuka pintu bagi mereka dan berseru agar mereka kembali ke rumah masing-masing mengatakan bahawa aku tidak punya tetamu aku tidak punya tetamu aku tidak ada memiliki tetamu yang kamu maksudkan itu tetapi mereka berkeras kerana mereka sudah mengetahui bahawa memang ada tetamu yang datang ke rumah Nabi Lut alaihi salatu wasalam dan Nabi Lut merayu agar tamu-tamunya yang datang daripada jauh itu sepatutnya dihormati dan dimuliakan bukanlah disakiti ataupun dirampas hak keselamatan mereka Nabi Lut merasa bertanggungjawab di atas keselamatan yang terdapat pada Uh, tetamu-tetamunya tadi. Dalam keadaan terkepung tersebut Nabi Lut masih sempat memperingatkan agar meninggalkan kebiasaan maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah menciptakan manusia berpasangan di antara lelaki dengan wanita. Lelaki harus pasangannya wanita bukan lelaki pasangannya lelaki. Dengan menjaga kelangsungan menjaga perkembangan umat manusia. Mana ada laki dengan laki akan menghasilkan zuriat. Perempuan dengan perempuan menghasilkan zuriat. Mana ada seperti itu. Maka ini yang dirisaukan oleh Nabi Lut alaihi salatu Tapi yang anehnya. Yang anehnya Nabi Lut perasan bahawa dua tamunya itu tadi tidak merasa gusar sedikit pun. Tidak menunjukkan riak wajah mencemaskan Apabila rumah Nabi Lut alaihi salatu wassalam itu dikepung oleh orang-orang yang dahagakan, yang hauskan uh, nafsu serakah itu, itu tadi. Nabi Lut alaihi salatu wassalam tetap menyeru kepada umatnya supaya yang laki-laki itu kembali kepada isteri-isteri mereka. Meninggalkan perbuatan maksiat Mungkar yang tidak senonoh Takut kelak azab Diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kepada mereka Jika mereka melakukan hal tersebut Dan jika azab itu turun Ianya tidak akan terkena pada orang-orang yang zalim Tapi ianya akan terkena kepada semua penduduk-penduduk Yang berada di kawasan tersebut Termasuklah Nabi Lut alaihi salatu Maka disebabkan itu Nabi Lut begitu risau. Nabi Lut begitu takut sekiranya azab Allah itu turun dan terkena kepada dia sekali. Kemudian Nabi Lut kepada berkata kepada para tetamunya Nabi Lut alaih salatu wassalam sebagaimana yang saya sebut tadi risau akan apa yang akan berlaku kepada tamu-tamunya. Namun kemudian tamunya berkata kepada Nabi Lut bahawa mereka ini adalah malaikat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membantu Nabi Nuh, Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Mereka ini adalah jawapan daripada doa Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Sesungguhnya aku tidak berdaya lagi menahan orang-orang yang menyerbu ke dalam. Aku tidak memiliki senjata ataupun kekuatan fizik yang boleh menolak kekerasan mereka. Tidak pula mempunyai keluarga atau sanak saudara yang disegani mereka dan dapat aku meminta pertolongan. Maka aku merasa sangat-sangat sedih bahawa sebagai tuan rumah aku tidak dapat menghalau gangguan terhadap tamu-tamuku itu melihat kepada ketakutan nabi lut alaihi salatu nabi nabi lut sedih nabi lut uh, nabi, nabi lut sedih apabila malaikat apabila pemuda ini melihat nabi nabi lut dalam keadaan sedih maka mereka mula angkat bicara kepada nabi lut bahawa mereka ini tadi merupakan utusan Allah subhanahu wa taala yang kedatangannya adalah untuk memberikan azab yang mengerikan bagi kaum Sodom tersebut. Azab ini belum pernah diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada mana-mana umat yang datang sebelumnya. Maka kami akan memberikan azab dengan sebenar-benar azab. Ah. Maka bergetarlah seluruh tubuh badan Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Kemudian para malaikat itu berkata lagi bahawa inilah doa yang engkau mohon daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kepada Nabi Lut para malaikat itu menyarankan agar pintu rumah itu dibuka sebesar-besarnya untuk memberi kesempatan kepada orang-orang yang haus dengan perbuatan homoseks itu tadi masuk Namun malangnya ketika pintu dibuka dan para penyerbu menjejakkan kaki untuk masuk tiba-tiba gelaplah pandangan mereka dan tidaklah mereka dapat melihat sesuatu gelap terus masuk gelap terus buta pada saat itu juga mereka mengusap-ngusap mata mereka tetapi ternyata mereka telah menjadi buta Tidang pendengar yang dirahmati Allah. Ger gerombolan yang pertama tadi merupakan gerombolan orang-orang kaya. Kerana setelah orang-orang kaya, pembesar-pembesar tadi, memuaskan hawa nafsu mereka, masih ada lagi kelompok-kelompok yang di belakang menunggu giliran dan kesempatan mereka. Namun mereka tidak boleh pergi terlebih dahulu, maka dibiarkan kelompok-kelompok, orang-orang yang berkuasa dahulu untuk memuaskan hawa nafsu mereka. Inilah akhlak penduduk kaum Sodom pada waktu tersebut. Dan apabila situasi itu berlaku, berlaku kacau bilau. Mereka berbenturan. Um. Di antara satu dengan yang lain kerana mereka tidak nampak. Mereka berteriak bertanya apa yang menyebabkan mereka itu buta secara tiba-tiba para tetamu jelmaan malaikat berseru kepada nabi lut alaihi salatu wasalam agar meninggalkan segera perkampungan itu bersama dengan keluarganya bersama dengan orang-orang yang masih taat setia menjadi pengikut nabi lut alaihi salatu wasalam kerana waktunya telah tiba bagi azab allah subhanahu wa taala diturunkan para malaikat berpesan kepada nabi lut serta keluarganya agar apabila mereka berjalan meninggalkan kota tersebut jangan sekali-kali mereka memandang ke belakang dan pada waktu tersebut nabi lut mengajak isterinya mengikuti beliau tapi apa kata isteri nabi lut dia tidak akan meninggalkan tempat ini kerana tempat ini telah memberikannya kekayaan, kemewahan, harta benda, emas dan sebagainya, dan sebagainya. Laknat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum Sodom. Ketika mana Nabi Lut alaihi berdoa kepada Allah, qala rabbi unzurni alal qaumil mufsidin. Lalu Lut berdoa, ya Tuhanku, Bantulah aku dengan menimpakan azab ke atas kaum yang berbuat kerosakan. Maka Allah menimpakan azab kepada kaum di kota termasuk kepada isteri Nabi Lut alaihi salatu yang mana istrinya inilah tadi yang telah membocorkan rahsia rahsia tetamu-tetamu yang datang. Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui. Allah itu Maha mengetah, mengetahui apa yang akan dilakukan oleh hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala menimpakan azab Ia termasuk isteri Nabi Lut termasuk daripada orang-orang yang tertimpa azab kerana mendustakan Nabi Lut alaihi salatu dan juga berperilaku dan juga berakhlak sebagaimana kaum-kaum Sodom yang lain dan dia tidak meninggalkan kebiasaan-kebiasaannya pada tengah malam atas petunjuk daripada malaikat utusan Allah Subhanahu wa taala Nabi Lut berserta dua orang putrinya dan pengikut-pengikutnya meninggalkan kota Sodom maka isteri yang diajaknya untuk bersama tetap bersama dengan kaum Sodom tersebut Diceritakan di dalam suratul Al-A'raf ayat yang ke-82 Hukuman berat bagi mereka yang tidak mahu menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tatkala sebelum kedatangan malaikat tadi, Nabi Nuh Nabi Lut alaihi salatu wasalam mengajak mereka untuk kembali kepada fitrah, kembali kepada Allah. Sebagaimana yang disebut di dalam suratul A'raf ayat yang ke-82. Tetapi jawapan mereka adalah wa kana jawab al qaumihi illa an qalu akhrijuhum qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum anasum yatabah yat yatatahharun maka jawab jawab kaumnya tidak lain hanya mengatakan Usirlah mereka, Lut dan pengikut-pengikutnya daripada kota kita ini. Sesungguhnya mereka ini adalah orang-orang yang berpura-pura menyucikan diri mereka. Maka Nabi Lut alaihissalam keluar daripada rumahnya, setelah mendapat perintah daripada dua malaikat itu tadi, bersama keluarganya terdiri daripada istri, uh, uh, dua putrinya. Berjalan keluar kota tanpa menoleh kiri dan kanan sebagaimana yang dipesan. Setelah rombongan Nabi Lut alaihi salatu wassalam berjaya melipasi batas ataupun sempadan kota Sodom pada saat waktu subuh. Bumi tiba-tiba bergoncang hebat. Kaum Sodom seolah-olah berada di atas lautan dengan gelombangnya. Kapal yang berada di atas, di atas apa nama lautan yang bergelora, angin bertiup kencang daripada segala penjuru, hujan lebat disertai pertir, batu-batu berterbangan, batu-batu apa? Batu-batu yang telah dimutahkan oleh gunung-gunung berapi, dan ini sangat mengerikan. Kejadian ini sangat mengerikan. Asap yang keluar merupakan asap beracun bumi terbelah sehingga memakan dan juga menelan orang-orang yang ada di atasnya orang-orang buta kaum sodom yang tengah kebingungan tadi langsung berlari-lari <coughs> sebagaimana apabila mereka menyerbu rumah nabi lut maka mereka itu telah dibutakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan salah seorang daripadanya yang menyesali adalah isteri nabi lut alaihi salatu wassalam. Dia termasuk orang-orang yang munafik di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Turunnya azab Allah subhanahu wa ta'ala. Tercantum di dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-33 dan 34. A'udzu billahi walamma anja'at rusuluna lutan syi'abihim wa dhaqa bihim وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن Inna munajjuka wa ahlaka illa amra'ataka kanat minal ghabirin Dan tak kala datang utusan-utusan Allah yakni para malaikat tadi kepada Nabi Lut Dia merasa susah kerana kedatangan mereka dan merasa tidak punya kekuatan untuk melindungi mereka dan mereka berkata jangan kamu takut la takhaf la takhaf wa la tahzan jangan kamu takut dan jangan kamu bersedih sesungguhnya kami akan menyelamatkan kamu yakni tamu-tamu Nabi Lut tadi bahawa mereka ini memperkenalkan dirinya sebagai malaikat dan kami akan menyelamatkan kamu dan pengikut pengikutmu kecuali istrimu dia adalah termasuk orang-orang yang ditinggalkan yakni dibinasakan Surah Al-Ankabut ayat yang ke-33 Inna munziluna ala ahli hadhihil qaryati rijzan minas sama' minas sama'i bima kanu Sesungguhnya kami akan menurunkan azab daripada langit atas penduduk kota kaum Sodom ini kerana mereka telah berbuat fasik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Surah Al-Ankabut ayat yang ke-34 Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka selesai sudah apa yang telah terjadi kepada Nabi Nuh, Nabi Lut alaihi salatu wasalam dan juga kaumnya. Mereka tidak mendengar. Mereka tidak mengambil pengajaran. Mereka tidak mengikuti saran-saran yang telah diberikan oleh nabi mereka. Nabi Lut seorang nabi, seorang rasul yang diuji oleh Allah dengan kaumnya. Bahkan diuji oleh Allah isterinya yang mendurhaka kepadanya. Tinggallah beliau dengan anak-anaknya yang meneruskan kehidupan. Beberapa pengajaran daripada kisah Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Yang pertama, perbuatan LGBT, le, LGBT, lesbian, gay, uh, bisexual dan juga transsexual ataupun transgender merupakan sesuatu perbuatan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk masyarakat umat pada masa sekarang harus menjadikan iktibar daripada kaum peristiwa Nabi Lut ini sebagai satu peristiwa yang mengingatkan kepada mereka bahawa azab yang keras, azab yang berat menanti mereka jika mereka melaksanakan perbuatan tersebut. Perbuatan seksongsang di kalangan kaum Nabi Lut merupakan perbuatan paling keji yang membawa kepada kemurkaan Allah. Sebagai Muslim, kita seharusnya mengetahui berusaha menghindarkan diri daripada perbuatan ini serta mencuba sedaya upaya untuk membetras gejala ini. Jangkitan HIV merupakan salah satu daripada peringatan daripada Allah Subhanahu SWT. Mudah-mudahan kita akan mengambil iktibar dan pajak pelajaran yang besar daripada peristiwa ini. Yang kedua, mengelakkan normalisasi seks songsang. Jangan sekali-kali kita mengiktiraf kumpulan ini. Sekarang dunia mula mengiktiraf keberadaan mereka. Maka kita jangan terlibat, kita jangan menyokong dan kerajaan kita mesti menolak perbuatan-perbuatan ini. Dan saya percaya kerajaan Malaysia merupakan yang mengamalkan Islam secara benar secara apa nama holistik maka tidak akan terpengaruh dengan amalan Islam liberal Islam sekular untuk menghalalkan perbuatan-perbuatan mereka bahkan di Amerika sudah punya imam yang akan menikahkan kelompok-kelompok LGBT ini kemudian yang ketiga jangan berputus asa dalam melaksanakan dakwah. Kerana apabila melakukan hal demikian, insya Allah Allah senantiasa bersama-sama dengan orang-orang yang mengajak manusia kepada kebaikan. Tak muru nabil makruh, watan hau na anil mungkar, watuk nu nabilah. Kita mengajak orang melakukan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Dan kemudian kita mengajak orang kembali kepada Allah dengan nilai ketakwaan yang tinggi. Insya-Allah yang terakhir daripada saya. Sesungguhnya pengajaran daripada kaum peristiwa Nabi Lut ini boleh kita ambil. Apabila kita memegang tanggungjawab dakwah, sudah pasti ada cabaran-cabaran yang akan menimpa kita. Namun Allah sudah memberikan syarat pada cabaran tersebut, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sesungguhnya Allah tidak membebankan sesuatu uh, orang itu dengan satu bebanan yang tidak sanggup dihadapi oleh olehnya. Maka beban ini yang ditanggung kepada kita adalah beban yang boleh kita kita hadapinya. Insya Insya Allah. Sekadar itu sahaja dahulu pertemuan kita pada kali ini dalam siri My Prophet uh, terbitan daripada IIC Islamic Information Islam Majlis Islam Sarawak dan mudah-mudahan perkongsian ini dapat dimanfaatkan dengan sebaiknya insyaallah jika ada ruang dan waktu kita akan berjumpa lagi pada siri-siri yang lain insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperkirakan pertemuan kita pada kali ini sebagai salah satu daripada amalan yang boleh membawa kita ke syurga. Aku luqali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.